Oh, mak dia meeting. Betul. Dia kat pagar je. Pak, yo kira tu lapi 7-0 ni 5-0. So, bayar 2-3-4. Pak tu lah aku boleh hayat, pak. Habis. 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 Bank we moda tu pecah kot, tak boleh. Kalau tak kita dah. Tapi bank we 200 kan. Betul 50. Kerek eh naik situ. Oh. Eh kan meh. Cenua tak naik ni. Cenua tak naik. Beli mak. Beli apa mak? Tanah bawah mah mahal lagi. Beli mak. Buat jaga apa? Hai, aduh, dengarlah Wahmi. Amir tadi dengar pocek dengan Wahmi lagu tu jadi. Tunggu kami okay. Masuk. Kami masuk. Eh, jam. Rugi kau payah masuk J. Allah rewe. Boleh, boleh rewe. Ya boleh dah. Tapi nak tapuk benar ni. Tapuk dah lebih. Tapuk tak ada lagi kita ni. Tapuk rewe tu lah. Ngayak sih. Lai mak weh, hari kita beli. Oh. Laku nego amai. Allah aman. Mari. Laku sungguh nego yo. Pum. Okey. Boleh lah. Boleh, boleh. Okey, mak. Allah. Potong lah. Gila tak beli. Beli pula. Nahas, nahas, nahas. Lima. Eh, Jakarta pun tak ada WG lagi ni. Potong. Dia beli. Bagus, dia beli situ. Lima eh. Masih. Sama-sama. Mejah meso. Allah. Tapi tidak. Tidak cukup. Satu geben. Allah. Oh. Masih, masih, masih. Sembilan puluh. Mak. Mak bayar kau ke malam ni? Boleh mah. Eh, lo tak beli mah deh. Ya, kau pasang gol. Tak cukup pitis. Beli. Tak cukup pitis. Aduh, lagi. Okey. Awak ya. Limoya, limoya. Limoya nega. Ada, ada rumah jerit tu. Kita jerit. Saya dah mahal sekali dah beli. Bismillahirrahmanirrahim. Baik pula. Okey. Kalau mak sekali. Pasal dulu. Boleh kok benar di situ. Yo, ajah mak. Jo. Oh, regah dia. Oi. Bapa tak beli kan ni. Kau nak beli. Jangan main naik ni. Naik, naik oi tu. Oh, so. Meh, meh, jas, meh. So, 2, 3, 4, 5. 5, oh, so, boleh. So, 2, 3, 4, 5. 5. Nih, boleh, boleh, boleh. Dia terima. Nih, boleh, anjing. So, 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 so. 5, ni. Aduh. Ada beti, ya lah. Beli. Ayuh ni. Ayuh ni. Arbiti ni. Oh, masih. Meja kau tadi ni. So, gua gopa. Minimo lu. Boleh beti. Bayar lo basker. Allah, oshin. Tukang habis aku ni. Tukang ama. Gagal pioi. Ada Hong Kong Paris. Yalah, yuk mahal eh.
Tak apa, aku ni 100. Mila puluh lima ya. Eh, mila puluh ya. Mila puluh lima. No. Pandai. Natu. Kau beli lah. Kau beli lah. Eh, mak. Apa bocah, mak? Oh, tengok mak. Mak beli oh mak, nombor satu jadi. Tiga ni, tiga. Dua, dua. Lima, boh. Meja olah hati, bah. Perik. Tak nak beli-beli dia. Atas apa pula juga, boh. So, dua, tiga, empat, lima. Lima. Cekes, cekes. Oh, beli mak. Tak peti. Oh, tak peti tak. Bayar. Bayar tak ada. Dah nak beli. So, dua, tiga, empat, lima. Tiga lima dulu. Oh. Asam itu aku ni. Beli dah lah. Dapat aku upgrade untuk siapa ya? Untuk saya. Mereka tak sendiri lah. Oh, mak, mak luka mak. Boleh eh. Itu Bangkok, Cairo. Mak, Toronto, Moskow mak. Bangkok, Cairo mak. Sydney, Sydney, Dubai mak. Bangkok, mak, Cairo Toronto, mak. Moskow mak. Kemeh kayu Bangkok, mak. Cairo. Kemeh Cairo. Bangkok, Cairo. Bangkok, Sydney, Cairo. Dubai. Dubai. Bangkok, Cairo. Mak, Bangkok, Toronto, Cairo. Moskow. Anjir lah. Aku beli Remo. Jakarta apa nih. Sekarang mau jalan sore so, lah. So, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Aduh, 4. Terbang. Ria. Oh, main kerja ni. Dah terbang. Bayar. Oh, lagu ni lama tak ingat. Beli. Aduh, cukup pulak piti yang anjing. Ah, meh, gana meh. Hong Kong, Hong Kong dan Berlin. Hong Kong dan Berlin. Ui, gila. Tak apalah. Damn, siapa masuk ocean dulu ke mana ni? Dua. Damn, udah leje. Damn, siapa masuk ocean dulu? Ikut, menok kan itu bila. Ikut lah, tak ada hal. Mana udah gitu. Oh, mak tak kenal kan no pak gitu. Nasi tak kenal kau Ija. Hai kita mai kau. Kita mai. Ija kita mak. Pak, tanya mak tu kan. Tu Ija Rio yang ada lagi. Ija dale. Ha. Apa Ija? No. So, what di go pak. Ah, mau reda go. So, dua, tiga, empat. Empat lah. Sama kira. So, dua, tiga, empat. Oh, hai. Lepas pula dah. So, dua, tiga, empat. Empat! Oh, ni. Beli dulu. Beli. Beli, oh. Beli. Dah, nge. Bek tipe London. Tipe London. Tipe London. Belon dia punya pepok eh. Kalau dia sawah selemang. Oh, beli. Epok tu. Beli ada piting kak? Iya. Kan eh? Okay, nice. Tak ada piting kak eh? Dah, dah, dah. So. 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 Oh, sas tengok. Sepak. Sepak, bos. Duo, duo. Duo! Buat apa yang payuh kan? Tahu mah. Bodoh nak ulang pijak dah hiri you. Haa, nah, mari, mari. Jangan bodoh so, gitu, mari. So, body go, pak, pak, pak. Pak, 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 pak. Haa, aneh kita lah tu. Kita berhenti mah, apa yang kau buat? Rigah, so, teh. So, body go, pak, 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 pak. Oh, pak mahal pun pak, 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 pak. So, dah mah. Go, ni. Oh, mahal. So, go. Okay, kita suka lah, kita. Oh, beli mak, beli mak.
Tapi ai so mak. So mak. So so. Allah mak. Mak Bangkok Cairo mak. Bangkok Cairo mak. Bangkok Cairo mak. Mak Bangkok Cairo mak. Mak, yo London Tokyo mak. Beli mak. Biar ada kau di bawah sekali tu. Kita bayar kan mak? Jasa. Mak, jasa baik. Beli, bawah tu. Ya lah, aku mau dah pun. Aku pergi hijab bawah tu. Dah buat nak wawah. Jangan buat lu. So, dua, tiga, empat. Oh, dulu. Tapuk kita still tu, kita nak tukar dengan mak puan ni. Kau bayar lah. Kau oh, beres. Aspaya. Nangis-nangis buat buta. Nenek. Oh, boleh lah. Mudah dia ngodah dere. Nak dua. Ngodah tu. Nenek pula tu. Nenek. Payah tu. Kaya kau, kaya kata. Dua. Empat, lima. Oh, potong. Potong, hidup. Potong mah. Tak cara. Jangan wijan. Oh, lah dua kali. Nampak dia. Babi tak ada piti. Anjir. Kau nyamai dari piti, meh. Saya betul landung, aduh, perinya. Ada piti, meh. Ada. Perinya. Oh, kena pula. Abi piti dengan gitu, basger. So, 23. Januari tak naik. Beli pula. Januari tak naik. Meh aja rekod meh ni meh alih ah. Rekod dah ni. Tak dah. Bijak sekali ah. Bijak sekali. Cukup nak ya kalau kira rekod ya kak. Oh. Ingat yon. Okey baik. Oh, kita nak so. Allah limo. Oh, lepas ni so ah. Lepas ni kita buat. So, dua, tiga, empat ni mah. Empat ni mah. Hai. So, dua, tiga, empat, lima. Lima tenis. Oh. Pak ani. Okey meh. Okey. Nangnya tu belandung bulat bodoi. So dua tiga pak. Allahu akbar. Dah belandung bulat. Aman. Hei. Ejah meso. Dua. Kita ya dah kita nak kocak Beijing. Beli sangat. Iya. Ada. Kita ada dah. Apa? Free dah. Kemel tak apa. Tak apa mah, nanti lah. Hol. Tanya ni sahur pulak mana? Tak buah bayar lah, kip kali. Tak ada yang orang bayar lah dia ni. Oh mak, Toronto, Moscow malam mak. Hai, mana orang ni? Kerek saya masuk ocean. Gitu, gila. Paya nak mampu nak masuk. Okay, bagus nak aku. Mungkin meh orang duduk tunggu mutadi ya kita saya masuk. Ni nak masuk ni. Mitok mah. So 2 3 mah mitok mah cepat ah. Ne bola. 3 4 3 3 3. 3 4 mana 4. Mana. Mundok lagi 45 ya. Pak. Allah. Mana dah kita cuba aja. Oh, bayar. Tak ada bayar nak. Oi, sedap aku ada PT eh. Dale dulu, piti-piti tak ada. Dua. Okay, nice. So, dua. Anjilah. Tak masuk bulu aku ocean ni, mak rasa mah. Tak boleh dah, ya sir, tak ni sekali ya boleh. Pani iyalah, otu. Pani boleh dua. Anjilah. Kemak-kemak duit legit. Piti masih. Meh, aku nak main muda. So. Pak. So. Meh, aku nak main dah. Ya, ayat dia dua boleh ke Amal minta ni lah. Ya. Dek, kalau dengar. Ya, kalau dengar tadi ke okey. Aduh. Kebak.
mesti bayar kamar. Tapi mesti bayar kamar. Ingat mu, ingat saja-saja kali kita bisit. Ne. Allah, sepak yogurt situ tu. Okey, bayar balik ni. Ya, kenapa bayar kita? Pak. So. Oh, tak dua. Mudah ya nak pak. Ajak. Oh, ya, tak apa gitu. Balik deh lah. Ne. Allah. Oh, nak. Tak lama dah tu, dia cuma siasa paling dua. Oh, dua sana ni tak boleh. So. Okay. Pak Mak Ocean. Jua. Ajak tu. Jangan mah jual, jangan jual. Ocean. So, tak ada beli lagi dia. Tebe. Oh. Ne. Ni mau boleh lah. Dah lepas itu. Wei, lepas lah tidak up. Apa? Cepat mana mah? Berbual ke 45 nenek. Oh no, tak apa, ada rapel ni. Hai, bayar ni. Bayar mula kita. Kita tak bayar. Engak mak ni. Mak kan, relax kita. Aduh. Tanya mak. Dia bayar, tapi bayar. Bayar nak apa, nak ni. Man. Tak ada mi. Tak ada sebut. Ocean. Oh, hari nak pergi ke Ocean. Ke Ocean tu. Allah hama. Dua mah. So. Wah, no. Ini mudah nak pergi. Pasal dua. Ejak. Hai, hari tu. So, ni mak jeri. Oh, meh. Sedap duduk tu, meh. Jaga dulu. Bayar, meh. Itu bayar. Ada satu pak. Tak ada guna bayar. Bukan macam beli kapur pun. Wah, makan kapur tu. Dengar tu. Mana? Penuh mulut lah. Alej pun makan sedap. Alej pun makan sedap. Oh, duduk dulu. Duduk dulu. Oh, kan. Ya, Ocean. Kaya mama. Sibul pun kaya tu. Mak beli susu, mak. Ejah tiga. Ejah boleh. Oh, mari. Join to the club, mak. Mari dah. Tak tahu. Boleh boleh, mak. Kena korang nak mak. Mak sorry lah, mak sorry. Ah, bodoh ni. Masuk, mak. Nek. Mujur ada piti. Oh. Lain, ada piti, ada piti kecek. Oh, ada ada piti sejuk. Dua. Tiga. Mudah nak tiga. Tiga. Ya, ada exchange tu dengan mak tu. Mim. Bang, nema. Tapi terlepas. Nema. Kita nama. Bakat tu belaka dah. Ha dah. Mak ngama ada apa tu kare dah eh? Mak ngama. Ha, orang takut. Dah mak tahu ngama ada apa tu kare dah. Ha, tak sedih. Takut tu. Ini mak. Awak wi saya awak wi Dubai saya mak. Saya wi Toronto ke awak? Dubai. Ha, wi Dubai ah, tak apa. Ya nak menang. Sungguh. Dia nak menang riak kita. Saya ada bertukar riak tak ngam. Dia nak riak kita. Ingat kita nak bui. Dapat kasut lah, mak. Oh tu awak kena dapat kasut diri. Boleh tolong. Nak lika. Nampak dah modus Amir tu lagu mana. Yo yang ngelah. So tu mak boleh diri lah. Tak sungguh lah. Mak, so awak ambil mak. Awak bukan ambil kot. So. Boleh ke? Anjing lah. Amin nak do'oh tu. Amin nak do'oh. Tak ada siapa boleh pakai. Tak boleh pakai. Kita tahu dah biar. Tapi memakai. Mak cepat masa mah.
Kita so. Ya Allah, pergi umur 140. Bismillahirrahmanirrahim. Pak pun boleh. Saya dua pak pun boleh. Masa lah. Haa, nying. Boleh, boleh, boleh. Oi, banyak meter. Banyak meter ya tu. Dek Icelandeng mare. Hei, hei, orang kaya baru, orang kaya baru. Kita orang dah nego. Ambil lah, tak boleh. Orang kaya baru. Ne. Ego. Nampak, hebat, hebat. Apa. Boleh umur kali. Yang kali sukar. Oh no. Kenapa pak lagi? Dua mah. Dua. Nak beli sukar. Nak beli sukar. Okay, nice. Dah ambil bit orang kaya baru. Belajar gap boleh. Okay, nice. Ayat dah kita dah leje boleh ilmu. Boleh ilmu, boleh makan kuih. Lima. Dua. Raya. Pasal budak tu. Oh, mana? Ia pada kaya kita dua meh. Ah, mana mak? Apa lah, 30 pun asal bayar. Apa, bagi bayar pun? Bagi bayar pun? Kaya mak tu. Oh. Dah ame. Ya, ya, kita bayar. Wehi, kita bayar. Hai, wehi, London. Tengok puas ini pula. Wehi, bayar gama. Allah, 145. Tapi aku kas, aku tahu ke main tak upload ni. Pasal dia kalah. Eh, aku upload lah. Aku kalah pun aku upload lah. Tapi kalau berat, kenapa ni, meh? Kenapa? Kau nanya ke mak tu. Amin, mau jual lah Tokyo tu. Aku memang lah, 30. Baik memang lah, 90 lepas ni, mak. Tak usah. Nanya ke mak dua kali ni, pijuk. 45 ni ke, meh? Okay, lima. Allah. Panipak, panipak. Beres. When you walk through the store. Tak pun mak saya tolong beli, mak. Saya tolong beli, mak. Saya tolong beli. Tapi tak boleh. Saya wika air ruas saya. Apa? Satu mak, pak. Tiga. Bila tak asyik, tak asyik ui. Tak asyik ui, bos. Alah. Aduh. Nanya je lah. Kau perlu masuk. Pergi mari main ni. Aku masuk dulu lah. Sosok gitu. Oi, sosok boleh nak mari. Eh, laku. Tahu dah kira dah hit. Mana laku nak hari dah hit. Pak Ma. Ah, Ma. Come on, Ma. Tu kemolek mah. Tu kemolek mah. Hong Kong, Paris tu Jakarta beli. Ha tu. Jadi kita nak guna buih Hong Kong dok. Oh, lah. Jalan dok. Ini. Zuri tu. Pakai tawa Zuri tu. Tawa Zuri tu. Anak. Ah, mah guna buih aku lalu dulu mah. Mu 2000 dah piti tu. Adik lalu. Adik lalu. Aduh wah. Aduh wah. Eh, dia tahu tetik dia kosong kat ni tu. Oh, ya hak saya main je. Oh, Pak Beria boleh lah. Mak, bisu, Mak Dan, Mak. Oh, tak ada juga, bisu. Jual kapal tengah beda, Mak. Beli su, Mak. Biar saya ni pijak dulu, Mak. Tu, biar dia hijau, bisu. So, 2, 3, 4. 4 lah, hak selamat ni. Oh, ni, selamat juga. Eh? Selamat juga. Eh, Bang, aku ingat aku duduk ocean tadi. So, 2, 3, 4. Iya, dah so, sudah lah. Allah. Tiga pun boleh. Ia boleh Tokyo dah. Tak boleh hilang dia. Wah, aku nak upgrade tu. Boleh dah lah. Ia tak boleh hilang dia, man. Tak boleh hilang dia. Ia boleh Tokyo. Ya, 2 lah. Ejak 2. Cukup pula BT yuk adik beli London. Jual lu kapal terbang, Mak. Beli Sokwi. Jangan duk dengar lah, Mak. Dua. Ada BT. Oh babi ya. Ah cukup aku. Dah lagi mah, dah lagi mah. Dah lagi aja lu bawa ni. Jah dua tu. Pak. Eh, mau pak minta pak. Ini top pak. Boleh. Aku ingat mah majalah dulu. 200 basker. Ama, gehi bayar sopa. Saya bayar mula salah pedi ya terus. Mau pipis ayo. Dua, nak dua. Upgrade ama. Tak lapar apa meh, tiga ni. Tak ada dah, Mak.
Tak ada nama video lah tu. Kali ni lepas. Mah upgrade lah tu Hong Kong Paris mah. Mana? Apa ke main ngena awak mak? Kan kau dah ke main? Bukan ngena tu. Target kita tu kalau hijau. Dia nak suruh kau awak bankrupt. Eh jam main naik beli main. Beli tu. Airu lah dah saya Allah. Ada juga. 70 iya. Apa? Ah, kau main tak boleh upgrade tadi ke apa tak gusing ah. Ah. Negatif lagi. Orang okay, banyak kali pun negatif lagi. Bayar direct hello lah. Wah, ni dua game aja boleh mak. So. So. Saya bayar kau. Alah. Saya tu belum mula. Mak bayar hari tu. Mak tu ada pitih lagi mak tu. Itu tak ada rasa. Meh, jangan gitu meh. 40 iya ya. Nova rumah tak apa. Saya pun tak. Wei, mak ayah kita so. Allah. Apa nak mari dah tu inja tu. Relax dulu. Naik dulu. Oh, naik dulu apa-apa ha. Abri. Landa mari. Upgrade lu, babi. Babi mah. Dia bawa cahai. Oh, oh nak tak ada belah AC nak aku. Aduh. Mak tak kena. Mak tak kena. Agak mak. Rimo. Mak tak kena dia kena kita mak. No mak. Oh ni tak kena. Lepas hijai. Tak kena. Kau tengah utuh saja mak. Kau ni kita buat dan canggih. Aduh, hey. Memang si konok tengok Uni ni. Alah rancangan, dah bayar ke belum? Ah gila rancangan tu cik. Oh boleh jadi tajuk tu cik. Alah rancangan. Koca, oh ya, bayar, oh. Beli mah. Oh lagu tu mah. Dia potong siu. Main kau orang kauduh mah. Napa main kau orang kauduh mah. Ya awak ni dengan jumpa. Dia tak sirah. Beri apa. Dengar awu hame sat ni tu dah. Ada duit. Meh kau pengen uduh. Deh gila sekali. Demo. Getop sekali semua demo. Oh memang tak ada anak kau gap pada kau. Dia lepek ada. Aduh pergi oh lalu itu. Tinggal dalam poket pun dalam bench rupo ya Fiti. Rupo ya. Ayah lama. Aku tak siapa ayah. Oh, orang kaya ni jahat. Okey. Dia buat apa kali. So, gua di gopak. Mudah. Pak! Tiga boleh lah. Ayah kita lah. Boleh bayar lah RM20 hingga pada Pak Atta. Tak boleh nak upgrade dia. Dia Jakarta beli dia. Itulah, cenua kita tak naik. Tu kita rakyat tukang kita tak ni mah. Tukang dia tak ada gapa. Tengok. Main ni lalu racun ni. 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Ni angin mahal dah. Dia binat lah. Ya, Tokyo. Kita rakyat tu. Oh, kita mah putus sepak ni dua kali dia. 80 pun dua kali mah. Serape pun dua kali tu. Boleh, apa lah? Perik lah dia tu. Perik. Jadi lalu saja ya. Tanya kau main. Main lalu saja mana mak? Tadi main aja yang ngalah ni. Ile ngatuk aku. Jual bo. Jual nak upgrade bo. Jual juga. Hello, upgrade man. Upgrade. Upgrade. Oh. Ya nak upgrade. Ya masa nak upgrade. Lalu kan. Oh. Tu kan. Benar kan? Agak kame ni. Seru tiga pas seru. Kena mak. Oh, ada yang sejaga. Tiga so. Anjing. Aduh. Sejauh dulu lah kita. Sejauh dulu. Emo dulu.
Betul kan weh ni, aku lah gerik berhabis baru tahu. Aku gerik Yes. Tapi takut tak ada jabar rare pula. Mujud dah upgrade sikit ni. Boleh lah pijok sikit sore dah. Oh, 5,000 dah mak awak mah. Mana? Boleh benar tu. Tanya tinggal 2,000 ni tu. Tahu ni main gitu. Khabar tak khabar ni kaya. Oh, mak. Tak usah kasi banyak. Nak ke apa? Boleh duduk sini. Jangan mah, jangan mah. Sini, jangan sini. Jangan mah. Oh, gila tu. Jangan mah. Ya, bodoh. Mama ada 3 upgrade. Gila, mama gila kali. Allah. Belakor tak si bayar Jakarta beli belakor dah. Tak si bayar belakor ke? Tak si bayar belakor tak apa. Aku akan pastikan kemen tu berjaga je bankrupt. Aduh, mampu gerahlah aku. Mak belum bergerak. Mak, saya nak tolong awak dah, mak. Bankrupt dengan serbu lah, mak. Okey tu. Kemen. Aduh. Beri ni. Apa pula? Kemen tu bit jago dengan bankrupt dah belako. Tak si bayar belako Jakarta beli tu. Nanti Amel kan lah. Oh, boleh beli New York. Oh, boleh beli New York. Tapi kemen tak tubik lagi tu. Nantik eh. Aduh. Gila. Penyelamat aku lah. Pak Alon ni. Penyelamat aku ni. Pak Alon ni. Pak Digo. Pak Digo. Jalesor buah anjing. Boleh lah. Boleh lah. Lepas ni bayar muda dah. Kita beli 80. Lepas ni bayar 800. Okay. Zor dulu. Cuba jumpa. Zor buah. Dua. Pak. Limo. Ajah limo. Nih. Anjir. So, dua tiga. Tiga dah. Tak ada binti satu ni. Tiga dah. Okay, nice. Oh, mak ada binti. Ayuh kat pak kot tu. Payuh gila tu. Lapis 7-0 ni 5-0. So, dua tiga pak. Pak tu lah aku beli ayat pak. Habis. Apa bankrupt dengan Amar? Apa tak bankrupt dengan aku, man? Aduh. Asyik. Oh, beli mak. Bodoh. Nah, dia nak no. Baru nak benda yang bergayuk lah ni. Betty ada 300 lah tu. Haa. Oh, bankrupt dengan aku. Apa? Gila nak. Apa tak bankrupt dengan aku, man? Apa mau bankrupt dengan Amar, man? Apa? Hai. Oh, lepas dia. Kita tiga tak apa. Berani lah, berani. Haa. Kita ada berapa tak apa? So, 2, 3, 4, 5, 6 ha. Dia nak 3 ha. Ha. Mari Cairo, Bangkok dulu mah? Ha, boleh. Oi, Makai 100. Makai. Baik, Pak. Kita menunggu siapa pemenang. Haruslah kita. Mama, ne. Potong. Emang dia beli belakang je lah. Ajar dulu. Hai. Aduh. Amar pula ni. Amar ni. Dua mah. Oh, so. Eh, bahaya ni. Tengok Beijing. Oi. 25 ya je. Okay. Ngeri aku ni. Ne. Oh, ne. Bijak mah. Degah tu mah. So. Oh, bijak lah. Oh, no. Oh, so pulak mah. Oh, perik. Oh, okay, tak apa mah. Tadi mah. Ni bayar pulak mah ni mah. Oh, dia kaya kot tu. Dia kaya kot. Kebaikan ni. Oh, baik. Bangin kita. So. Ni pulak. Sudah dah lah. Oh. Bayar pulak lah. Nanti lah nanti. Oh. Haa, ajak so. Pusing ambo. Lain pulak bunyi. Jual lah. Oh, degah tak? Degah tu, beli mah. Beli aku, nak beli.
Amin tu. Ejan ni. Tak. Seruwa di gopa. Pak Salim. Nek ma. Oh, terbe. Beijing. Hey. Oh. Oh. Piti-piti. Ejah me. Allah. Allah. Gari-gari. Ani. Dah harap. Salah pek kita bayar. Tapi puluh ya. Boleh lagi lah bayar. Hei. Boleh lima. Aduh. Hai. Ejak ni. Kalau tu beli belakon. Oh, tak saya kena mari. Wano wano wano. Baya. Oh, beli mah. Beli. Dua beli dah. Ngeri aku ni. Tu. So. Baik. Oh, mah. So, apa ni dah? Dua. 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 So, ya. Oh, pak. Duduk dulu. Oh, masuk. Masuk. Duduk dulu. Celaku. Ria. Peng baik ni kita. Sak gusing. So. Allah sedu. Potong. Potong. Ada bertukar emak kita mah? Ne. Ada. Boleh lah. Kita tu ke apa ni? New York. New York. Kandu molek tu. Ejah meh, jirik meh kita nak tupik dah ni. Boleh mah, awak pergi New York, saya pergi Bangkok ke awak. Sama-sama tiga tapak mah. Biar. Biar dulu waktu molek dah tu. Biar dulu bayar 800 dulu lah mah kita kak. Okay, oh, lima. Hai, badi bayar ni. So pula mah. Hai, awak mah. Tu dia. Awak pun, awak pun so pula mah. Hai, tak dah. Apa sepak eh. Meh kita juga atuh depan tu meh. Oh, tak kena. Jadi meh, tadi meh. Agak meh deh. Oh, degah ya. Lagi beli Toronto pula ni. Hei, sik baik. Oh, 15 je ajah meh dua. So ya. Oh no, tu ke. Dua, tiga. Okay. Oh, Amar Johan, pemenangnya. Main dengan budak-budak ni. Mak, mak video ni akan masuk YouTube saya. Damn, mak tak kalah. Trust me. Kita tak kalah mana. Oh, dah YouTube kat rambut kan mak. Eh, aduh. Kat rambut. Gila kok, tapi make sure kena itu lah meh. Kena ke apa? View kena tinggi. Kena kat sana kau. Tok tu kata kena buat konten lain. So, tu kata main FIFA kalah kat rambut. Awak pula. Itulah best of three. You baca man dulu jadi. Takpelah kita tutup video ni dengan Assalamualaikum. Bye bye guys.